Okay, kita sambung legal aspect of insurance still in the same chapter. Okay, so pertama sekali insurance tu sendiri merupakan perjanjian atau agreement ataupun sebuah kontrak. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan kontrak dekat sini adalah mesti legally enforceable agreement between at least two parties, iaitu mestilah adalah merupakan perjanjian yang dikuatkuasakan antara dua pihak lah biasanya, iaitu pembeli insurans dan juga syarikat insurans. Okay, kalau agreement tu tidak dikuatkuasakan secara legal, secara sah di sisi undang-undang, ianya akan terbatal dan tidak dikira sebagai kontrak. Okay, right? So, itu adalah legal perkara pertama lah dalam legal aspect of insurance, kontrak itu sendiri. Dan mengikut undang-undang, kontrak tu mesti ada unsur-unsur essential of contract. Okay. Pertama, apa essential of contract adalah intention of a contract. Okay. Tujuan ataupun kedua-dua pihak tu mesti ada keinginan untuk mengikat perjanjian. Okay. Contoh, so the parties to an agreement must intend to be legally bound. Mesti kedua-dua pihak tu bersetuju untuk diikat secara sah dalam kontrak tersebut. Okay. Maknanya kena bind together, kena binding together. Okay. Secara sah melalui perjanjian ataupun kontrak yang telah ditandatangani. Sebab tu kalau kita beli insurance, normally kita kena sign the proposal form dan sebagainya. Okay, so itu adalah intention. Kena ada intention, maknanya niat kedua-dua pihak itu untuk diikat secara sah dalam kontrak tersebut. Okay, second element adalah offer dan acceptance. Mesti ada offer, mesti ada acceptance. Offer maknanya tawaran dibuat oleh satu pihak, iaitu proposal, dan acceptance diterima oleh pihak satu lagi. Dalam kes insurans, offer kita katakan dibuat oleh siapa? Pembeli insurans. Nah, bukan syarikat insurans. Walaupun kadang-kadang syarikat insurans yang nampak bersungguh cari klien kan. Tapi dalam ni, proposal ataupun yang offer adalah pembeli insurans. So, kita setuju nak sign, nak beli insurans dia. So, kita buat dikatakan kita tu dah buat satu offer untuk syarikat insurans tu. Dan syarikat insurans akan accept ataupun terima. So, mesti ada unsur offer, mesti ada unsur acceptance lah. Acceptance dekat sini, kita kata, offer dekat sini akan complete bila kita siap isi borang tersebut, borang insurans tu, borang proposal form, dan bila kita dah isi dan syarikat insurans proses, ia bermakna syarikat insurans dah accept the proposal lah. Macam tu. Essential of the contract untuk offer dan acceptance. Kita juga kena ada consent, iaitu persetujuan antara kedua-dua pihak terhadap syarat-syarat di dalam contract. So, dua-dua pihak kena bersetuju, kena ada consensus lah, bersetuju antara kedua-duanya dalam contract tersebut lah. So, consent cannot be given berdasarkan mistake, mispresentation, duress ataupun pressure atau tekanan, excessive influence, maknanya paksaan dan sebagainya. So, maknanya consent ni tidak boleh terhasil daripada kesilapan, salah faham, mispresentation yang sengaja disengajakan, okay, tekanan ataupun paksaan dari mana-mana pihak. Okay, itu consent. Okay, right. Next adalah mesti ada legal capacity to the contract. Pihak yang enter into perjanjian atau kontrak tadi mesti ada legal capacity. Maksudnya dia seorang yang layak untuk berkontrak. Seperti apa yang awak belajar dalam business law, sama. So minor tak boleh, insane person, kurang waras tak boleh, intoxicated person mungkin di bawah pengaruh alkohol atau dadah tak boleh. Okay? So semasa dia nak sign the contract, dia mestilah seorang yang layak. Okay, normally dalam undang-undang di Malaysia, persons itu mestilah below, kalau persons tu below 18 years old, dia kena ada
Normally syarat-syarat tertentu lah, minor dan sebagainya, siapa yang layak jadi dia punya wakil. Biasanya parents ataupun guardian dia lah. Okay. So umur 18 tahun ke atas normally boleh layak untuk berkontrak dan sebagainya. Okay. So kena ada legal capacity to the contract. Dalam insurans biasanya memang daripada bayi pun dah boleh masuk insurans, tapi yang sign dan setuju dan bagi kebenaran normally adalah ibu bapanya atau penjaganya. Okay. Right. So next consideration. Usul seterusnya mesti ada consideration. Bermakna kedua-dua pihak setuju untuk menerima syarat dan mengambil tanggungjawab terhadap syarat masing-masing dalam kontrak tersebut. Okey, contoh dalam kontrak insurans, consideration adalah berlaku apabila pembeli insurans atau insured tu setuju nak bayar premium. Dan syarikat insurans akan setuju untuk bayar loss atau cover loss tertentu seperti yang termaktub dalam kontrak tersebut. Itu kita panggil consideration. Okay. Maknanya kedua-dua pihak ada benefit masing-masing, kena ada give and take lah ni. Ada win-win situation antara kedua-duanya. Okay. Right. So next adalah usul seterusnya adalah legality. Benda tu atau kontrak tu mesti secara sah. Kontrak tu hendaklah direka dan dibuat untuk tujuan legal. Maknanya tak boleh untuk illegal punya purposes. Okay. Contoh kita nak insurankan kasino haram. Atau awak nak insurankan syarikat perniagaan yang mengedar dadah. Confirm tak boleh sebab itu sendiri adalah tidak sah. Okay. Di sisi undang-undang. So kena business ataupun apa saja yang kita nak insurankan tu mesti dia adalah satu legal entity. Maknanya dah sah di sisi undang-undang lah. Kan? Contoh, marine insurance. Insurance untuk marine. Katakanlah dia nak insurankan kapal yang engage dalam smuggling, dalam penyeludupan. Tak boleh lah, salah. Okay, sebab unsur legality tu dah tak ada kat situ. So, dia mesti secara sah. Kapal yang bawa barang biasa tak apa. Kan, jangan yang terlibat dalam aktiviti smuggling. Kapal import-export yang secara sah, it's okay. Okay, so itu dalam legality. Dalam legal aspect ni juga, untuk law of the contract, dia ada beberapa jenis contract yang you belajar juga saya rasa dalam business law, which is contract yang defective contohnya. Contract yang defect ni, setiap contract wajib ada 6 elemen tadi. So, kalau salah satunya tiada, kita boleh katakan contract tu dah tainted ataupun tercemar ataupun dah terganggu dengan salah satu unsur tadi yang tak cukup. Okey, apabila kontrak tu dibuat, ditandatangani, salah satu 6 elemen tadi tiada. So, boleh kita katakan kontrak tu sebagai defect contract lah. Dan kesahihannya boleh disuarakan ataupun dituntut di mahkamah lah. Okey. Okey, kita juga ada void contract. Void contract. Void contract dia kata seolah-olah tidak wujud. Kenapa? Ianya tidak akan langsung dikuatkuasakan oleh mahkamah. For example, contract yang tidak ada insurable interest. Betul. Insurable interest kat sini maksudnya pihak yang masuk ataupun membeli insurans tersebut, dia mesti ada hubungan dengan apa yang dia insurankan. Contoh, kalau dia nak insure rumah untuk kebakaran, rumah tu mestilah atas nama dia. Dia tak boleh nak insurankan rumah jiran dia dan sebagainya. Kita katakan tidak ada unsur insurable interest dekat situ. Okay. So, it must be exist lah. Insurable interest kena ada. So, kalau tak ada, kontrak tu boleh dikatakan void, batal kat sini kan. Right. Kalau kontrak boleh batal, voidable contract pula adalah kontrak ni masih, dia bukan void contract. Tidak batal secara terus, tetapi kontrak ni boleh jadi boleh batal sekiranya salah satu pihak yang dalam kontrak tersebut
tuntut dekat mahkamah untuk membatalkan kontrak tu. Dia nak minta dengan mahkamah jadikan kontrak ni void. Okay, ini kita panggil voidable contract. Maknanya dia dah ada peluang dekat situ untuk voidkan kontrak tersebut. Okay, tapi selagi mahkamah tak putuskan, dia masih lagi valid dan dikuatkuasakan lah. Sehingga salah satu pihak tadi setuju untuk suarakan bahawa kontrak tu dia nak voidkan. Okay, for example, contohnya salah satu pihak melanggar syarat-syarat dalam kontrak, has breached the contract, contoh duty of utmost good faith. Okay, konsep utmost good faith dalam insurans sangat penting, iaitu dia kena berlaku jujur ketika membuat perjanjian insurans. So, masa isi borang lagi dia dah kena jujur. Contoh, kalau dia tipu, katakanlah dia berpakat dengan ejen insurans, dia tipu berat badan dia sebenarnya 100 kilogram. So, dia dah tahu kalau dia buat dengan tinggi dia mungkin katakanlah 155 cm, berat dia 100 kilo. Dia tahu dia obes contoh. Dan risiko tu ada. Kan? So, kalau dia isi borang insurans untuk insurans kesihatan, biasanya untuk kes macam ni, insurans premium dia akan jadi lebih mahal. Sebab dia adalah kategori obesity dan berisiko untuk menghadapi pelbagai komplikasi penyakit, kan. So, kalau dia berpakat dengan ejen dia tipu, dia tulis tinggi 155, berat dia tu, mungkin dia tulis dekat situ 70 ataupun bawah 70 ataupun maknanya berat dia hanya lingkungan 50 hingga 70, something like that. So, masih lagi boleh diterima lah kalau lelaki contoh. Okay. Kalau perempuan, consider gemuk. Okay. So, maknanya dekat sini dia dah langgar utmost good faith. Tak jujur. Okay. So, benda ni kalau syarikat insurans dapat siasat, so dia boleh tuntut dekat mahkamah mengatakan ini adalah kontrak yang voidable, dan once dia tuntut, mahkamah setuju, kontrak ni akan jadi void. Batal terus. Okay. Alright, so itu adalah contoh dan beberapa kontrak yang kita katakan defect. Okay, ada satu lagi adalah unenforceable contract, kontrak yang tidak boleh dikuatkuasakan. Okay, dia tidak void, dia juga tidak voidable. Okay, dua-duanya tidak, tetapi dia tidak boleh dikuatkuasakan. Contoh, seperti marine insurance lah, dalam insurance marine atau insurance cargo, okay. Katakanlah kedua-dua jenis insurance ni mesti di-present secara bertulis. Tiba-tiba dia macam buat kontrak lisan sahaja. Tidak ada perjanjian bertulis. So, dalam syarat-syarat kontrak marine insurance dan cargo, wajib ianya dikatakan secara bertulis. So, maka kontrak tu akan jadi unenforceable lah. Tidak lagi layak dikuatkuasakan. Okay. So, itulah legal aspect of insurance. Okay. Yang tadi last adalah unenforceable contract. Okay. So, nanti kita pergi pada next topic, iaitu principles of insurance.